ke laut bukan sekadar menangkap ikan bekalan pula bukan hanya makanan dadah turut dibawa bersama nelayan yang ditemui berita TV9 mengakui segelintir daripada mereka mengambil dadah untuk mendapatkan tenaga luar biasa selama di laut dalam sehingga ada yang dapat padah virus HIV ikuti bahagian pertama pendedahan eksklusif nelayan HIV yang saya sediakan Hampir setiap hari selepas subuh, nelayan 37 tahun ini bersama rakannya bersiap ke laut. Katanya dia pernah meraih hasil tangkapan seribu ringgit sebulan. Cuma bila ombak kuat, untuk menikmati laba dua ratus ringgit sebulan pun dakwanya sukar. Dalam kepayahan mengharungi hidup sebagai nelayan, dia menagih dadah. Sejak 2005, nelayan yang menagih dadah selama 20 tahun ini mengidap HIV. Mujurlah anak lelakinya berusia 8 bulan, normal dan bebas HIV. Sekarang ni harapan saya baby tu nak jaga baby betul-betul. Kalau boleh biar dia berjaya tak nak jadi macam saya. <laughs> Biarlah berjaya. Biarlah saya tak makan pun tak apa janji dia boleh minum susu, boleh makan. Isterinya 35 tahun juga mengidap HIV sejak 2009 lalu kita kena benda banyak campur dengan orang dengan masyarakat kemde dan benda kita tak uh, supaya kita tak banyak fikir yang kita ni sakit ke apa ha kalau macam masyarakat yang ada ada tak boleh terima cari yang boleh yang boleh terima kita ha bukan semua yang tak terima ada yang boleh terima ha. mereka mendakwa belum pernah mendapatkan rawatan antiretroviral terutama bila melihat keadaan rakan yang mengambil rawatan itu dalam 4 bulan, 5 bulan baru okey, okey, okey. Muka dia baru molek, semua molek nampak. Oh. Tengok masa mula-mula dia makan tu, memang takut nak oh, makan. Macam kena bakar, merah. Aduh, takut pun nak makan. Ditanya mengenai punca nelayan menagih dadah, ini jawapan seorang nelayan yang masih menagih. Dia ada juga ke hari ni lah macam kita nak buat kerja ke. Bila tak ada benda tu, rasa tak semangat nak buat kerja. Ha. Uh -huh untuk macam dalam dia tambahkan tenaga kita gitu ah. Ada pula yang mendakwa aspek kesihatan nelayan terutama penagih biasanya terabai. Sebenarnya nelayan ni lagi dia orang tak sakit, dia orang tak kisah dia punya kesihatan. Selagi dia orang rasa dia orang sihat, dia orang tak kisah. Tak pernah kisah pun nak pergi buat test ke tak ada. Dia orang tak ada masa lah nak buat macam tu. Pusat Kecemerlangan Penyelidikan AIDS Universiti Malaya, Ceria UM menjalankan kajian terhadap isu kesihatan nelayan HIV di sebuah perkampungan nelayan. Ketua Penyelidik Profesor Adiba Kamaruzaman berkata, kajian hampir 4 tahun itu melibatkan lebih 400 nelayan. 30% daripadanya terlibat kes penyalahgunaan dadah, 12% pula mengidap HIV. Mereka memberi kontribusi yang amat besar dari segi uh ekonomi kepada negara tetapi uh, saya merasakan um, uh, mereka agak tertinggal sedikit dari segi program-program uh, uh, pencegahan dan kesihatan. Katanya nelayan yang terjebak dadah wajar diberi perhatian khas bukan hanya ditangkap. Dia tengoklah tekonglah, Kalau tekong tu best kepala baik benda budak apa dia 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 bagi Ikuti laporan bahagian kedua esok. Amin Haidah Abdul Rahim, TV9. Nelayan ketagih dadah tidak lagi melepas gian secara sembunyi. Bahkan ia dilakukan terbuka di sebuah JT Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM. Ada yang mendakwa tekong menjadikan bekalan dadah agar nelayan dapat bekerja di laut dalam. Ikuti bahagian kedua laporan eksklusif nelayan HIV yang saya sediakan. Juru kamera Fifi Izwan Roslan merakamkan suasana ini di sebuah jeti pendaratan ikan LKIM. Ada yang sibuk membaiki peralatan menangkap ikan. Tak kurang juga yang berehat selepas lelah bekerja. Namun lensa kami terarah kepada lelaki ini yang cuba turun ke bawah jeti. Kelihatan susut tubuh seorang lelaki terbaring. Ini pula rakaman yang menunjukkan seolah-olah berlaku urusan jual beli. Kami dekati mereka untuk mengetahui perkara sebenar. Ini yang dia buat kali dah. Saya ni masuk kali ke-6. Saya tujuh atu ya, dapat gaji tiga hari. Tujuh atu tiga hari beli benda ni. You know? Katanya pendapatan nelayan laut dalam mampu mencecah RM1,500 dalam dua minggu tetapi wang digunakan untuk jalan salah. Eh tengok tu tekung ah, kalau tekung tu best kepala baik yang budak-budak apa dia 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 bagi. Dia siapkan kalau tak ada dia tidak tak lah Takkan siapalah yang nak sokong benda macam ni lah Mana dia bagi ke dia, dia kira macam kita kena potong beli lah, mana boleh potong bagi, lah. Tapi lah. sama harga ke apa? Dia mendakwa mengikuti program pertukaran jarum dan alat suntikan Bagi mengelakkan penularan virus HIV Kad pelanggan khas ini diberi badan bukan kerajaan NGO Yang diiktiraf Kementerian Kesihatan tetapi kaedah sepatutnya tidak dipatuhi. Alat suntikan terpakai ini diletak di atas lantai yang kotor. Jarum terpakai ini dicuci, disimpan dan diakui diguna semula. Ada yang tak ada jarum, tak ada dia kongsi di sana. Itu yang sebenarnya. Pasal bila di laut, di mana kita nak cari? Kadang-kadang saya yang bawa. Ya, macam saudara tak bawa. Kan? Sama-sama ketagihan. Dia akan kongsi Penggunaan dadah di kalangan nelayan adalah tinggi, terutama sekali nelayan buk besar um, So itu adalah satu masalah yang perlu di, di uh, uh, you know, we have, have to find a solution for that. Dan kedua oleh kerana di masa-masa yang lepas tidak ada program pertukaran jarum dan tidak ada rawatan untuk um, untuk penagihan dadah, jadi mereka menyuntik dadah. Um, kes-kes HIV juga adalah tinggi. Sebagai langkah awal, Ceria UM akan membuka klinik khas buat komuniti nelayan di JTLKIM ini. Mirip klinik Cure and Care Satu Malaysia, agensi anti dada kebangsaan, klinik itu akan menyediakan khidmat perubatan asas termasuk rawatan biasa. Dibantu pakar perubatan universiti tempatan dan dijangka beroperasi September ini. Golongan nelayan antara penyumbang kepada pembangunan ekonomi negara. Masalah sosial seperti penagihan dadah dan juga penularan wabak HIV dan AIDS perlu diberi perhatian serius oleh pihak berkuasa kerana golongan nelayan juga punya hak untuk mendapatkan kehidupan yang lebih baik. Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia (LKIM) yang mengakui wujudnya gejala itu memberi reaksi berikut. Tetapi kalau kita dapat pulihkan mereka kita tidak biarkan mereka hanya dipulih tetapi kita kena bimbing mereka Ulasan lanjut LKIM akan dipaparkan esok Amin Hadi Abdul Rahim TV9 Paparan mengenai penagihan dadah di kalangan nelayan negara ini termasuk mereka yang mengidap HIV mendapat perhatian Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani. Gusar dengan masalah itu, Datuk Seri Noor Omar mahu kumpulan belia nelayan Kubena dan kumpulan nelayan wanita Kunita diaktifkan semula supaya masa nelayan belia dipadatkan dengan aktiviti ekonomi berasaskan perikanan. Hari ini kami paparkan bahagian akhir laporan eksklusif Amin Hayat Abdul Rahim. Jadi saya akan minta dihidupkan di, di balik, digerakkan balik Kobena dan Korita ini dan Nekmat yang merupakan Persatuan Induk. Persatuan so, Nelayan ini pun kena memberikan peruntukan untuk aktiviti-aktiviti sosial untuk kita membantu mengurangkan masalah dadah. Satu lagi kaedah ialah Persatuan Nelayan bekerjasama dengan Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK. Menurut beliau, agensi itu dan polis juga perlu menyiasat dakwaan tekung menyediakan dadah kepada nelayan laut dalam. Dalam pada itu, Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM bertekad membantu nelayan penagih yang berpotensi dipulihkan. Mereka mengedap dadah, mengisap dadah, mengambil dadah, mengedar dadah. Tetapi kalau kita dapat pulihkan mereka, kita tidak biarkan mereka hanya dipulih tetapi kita kena bimbing mereka seterusnya mereka mana mereka terpaksa bekerja dan uh, keyakinan kepada mereka kita kena beri maknanya macam saya katakan -kata tadi kita memberi bantuan book dan enjin Klinik Cure and Care CNC 1 Malaysia kendalian AADK juga mengalu-alukan golongan nelayan penagih dan HIV mendapatkan rawatan dengannya. Memang kita tidak nafikan bahawa uh, sebilangan uh, nelayan Uh, menggunakan dadah untuk mereka lah, untuk mereka menjalankan uh, menjalankan dia punya aktiviti dan lain Jadi pada masa yang sama selain ke kemungkinan besar um, ke uh, mereka yang uh, terlibat dengan dadah ni dia boleh datang ke CNC kalau mereka memerlukan rawatan dan um, pemulihan yang intensif. CNC Satu Malaysia terdapat di 9 lokasi termasuk Kota Baru Kelantan, Jerantut Pahang, Papar Sabah dan sungai besi di Ibu Negara. Sejak 2010, lebih 16,000 penagih tegar antaranya pengidap HIV termasuk nelayan dirawat. Isu HIV dan AIDS, matlamat pembangunan milenium yang ke-6, Malaysia telah berjaya mengurangkan kadar penularan virus HIV ke tahap yang lebih baik. Usaha membantu semua golongan masyarakat, terutamanya golongan minoriti HIV nelayan ini, membuktikan Malaysia benar-benar prihatin dalam menangani isu-isu sosial. Amin Haid TV 9.